Assalamualaikum. Hai semua. Hari ni saya nak masak rendang daun kemangi. Okey, ni bahan-bahan dia. Okey, ayam, daun kemangi, bawang putih, bawang merah, bawang putih, halia, lengkuas, serai. Okey, saya dah blend jadi macam ni. Oh, terlupa pula. Buah keras. Jangan lupa buah keras. Okey, kerisik, daun kunyit, asam keping, gula merah, cili blend, minyak, garam, serbuk perasa. Okey, air, santan. Okey, yang mana tak kenal lah ni. Ni daun kemangi. Ni saya petik kat belakang rumah je. Okey, ni daun kunyit. Okey. Yang ni saya pakai dalam 3 line lah. Okey, kita mulakan sekarang. Okey, saya panaskan kuali. Okey. Masukkan minyak 1 mangkuk. Okey, kita biarkan dia panas dulu. Okey, biar dia panas dulu. Okey, bahan yang kena ni lepaskan dulu. Okey, kita tumis dulu. Okey, bahan ni. Okey, ini semua bahan-bahan dia. Okey, sebiji ni semua. Okey, kisar jadi macam ni. Okey, ni kat tepi. Ini saya ambil dalam 5 pokok. Letak banyak pun tak apa. Letak banyak lagi sedap. Ni daun kemangi. Okey, kalau dah panas, okey. Saya masukkan blend ni semua. Okey, 1 mangkuk Okey, 1 mangkuk. Okey. Dia masak. Kata apa? Garing. Okey. Masukkan garlic dengan chili. Okey, masukkan sekali chili. Ni yang dalam mangkuk kecil lah. Lada pun saya dah blendkan juga dengan bawang sikit. Dia tak kosong lah. Saya bawang lebih sikit. Okey, biarkan dulu digaring. Okey, ayam ni saya ambil 6 ketul je potong. Bahagian ada campur dada, bahagian bawah kaki, semua ada. Campur semua. Okey. Okey, hari ni saya pakai sambal kotak je. Okey, semangkuk air. Okey, nak tunggu dia garing ni. Kalau yang tak suka buah keras ni, tak payah ubur. Tapi rendang biasa orang ubur. Okey, dia merincik dah. Semua dah merincik.
perasa. Bubuk perasa dalam 2 sudut. Okey, dalam sikit je. Kalau kita dah bubuk perasa kan. Okay. Terus kita tuang santan. Okay. Santan 1 kotak. Okey, ni air 1 mangkuk. Okay. Kita buatkan api. Kita masukkan separuh kerisik. Separuh. Okey. Kita masukkan semua. Okey. Masukkan kerisik. Kita tunggu api mendidih dulu. Okey. Mendidih sekejap. Ni gula merah. Pakai gula merah. Banyak-banyak nanti manis. Kita nak rasa dia seimbang. Kita dulu asam. Masuk semua bahan ni. Terus masukkan dalam sini. Kita masak sampai pekat. Ni daun kemangi. Nak buat banyak boleh, nak buat sikit pun boleh. Ulang. Saya buat banyak. Okey. Bawah. Ya kan? Sampai dia besar. Kan? Tu boleh tidak? Okey. Kita biarkan dulu. Biar dia sampai masak. Okey. Okey, rendangnya dah siap masak. Okey, saya hidangkan. Okey, saya dah potongkan nasi empit. Okey, saya susukan. Okey, ambil daun-daun ni. Okey. Okey, ni hasilnya. Okey. Ni saya susun dalam mangkuk. Okey. Okey, ni boleh makan untuk berapa orang lah. Saya pakai 6 betul ayam. Cari mungkin ada, senang je tanya dekat orang. Daun kemangi mesti orang kenal. Letak sikit. Sikit. Okey. Okey, tangan. Okey. Ni dah siapkan dengan nasi empit. Okey. Ni yang saya dah letak dalam mangkuk. Okey. Okey, selamat mencuba rendang ayam kemangi. Okey, bye-bye. Jumpa lagi.